pihak polis, pihak polis Dadah Sentul ingin memaklumkan tangkapan dua sindiket pengedaran dadah yang bergerak aktif di kawasan Sentul. Tangkapan melibatkan 11 suspek iaitu 4 lelaki Cina dan 7 lelaki Melayu. Dan hasil siasatan pihak polis mendapati bahawa kumpulan ini telah bergiat aktif dalam pengedaran dadah di sekitar kawasan Sentul dan Lembah Kelang sebanyak 5 bulan yang lepas. Dan bagi kedua-dua kes ini, anggaran keseluruhan rampasan adalah berjumlah nilai rampasan dadah RM522,710,000. Dan daripada jumlah rampasan dadah tersebut, dipercayai boleh dibekalkan kepada lebih kurang 47,304 orang pengguna ataupun user dadah. Dan dengan ini pihak polis menyeru supaya orang awam khasnya untuk menyalurkan maklumat kepada pihak polis, memandangkan bahawa daripada dua kes yang kita berjaya tangani ini, kedua-duanya mempunyai MO yang sama, iaitu di dua buah kondominium. Right?